Happy birthday untuk Encik Muhammad Bakti, isteri kepada Mami Pinky kita yang buat balon. Okey, ucapan sikit je. Encik Muhammad Bakti ada ucapan sikit je. Dia 1 1 3 4. 1 4 3. 1 4 3. Tahu tak maknanya? 1 4 3. 1 4 3. I love you. I love you. Jawablah, I love you too. Muah. Cik. Okey, itu dia. Encik Muhammad Bakti, selamat hari jadi kepada Encik Muhammad Bakti. Semoga panjang umur dimurahkan rezeki. Okey, lagi sekali happy birthday. Happy birthday. Oh, ini dia. Birthday boy. Selamat hari lahir birthday boy. Boy lagi dia tak nampak. Okey, muda lagi. Sampai pun. Sudah ini hari. Kek birthday. Alright. Okey, thank you. Terima kasih. Depan ni lagi, Pak.